Assalamualaikum dan salam surau maju makmur bersama saya Fizah Munirah Mahrab. Fokus berita malam. Kerajaan Sarawak melalui program Akad Semar Ummah 2023 telah meraihkan 30 pasangan pengantin baru dalam merealisasikan impian mereka. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri, program ini ialah usaha kerajaan untuk membantu pasangan pengantin baru dalam perbelanjaan majlis akad nikah dan perkahwinan mereka. Pasangan-pasangan ini dan keluarga dapat menjimatkan dari segi perbelanjaan kerana mereka di sini boleh buat ada cuma membayar untuk proses saja. Kalau macam biasa kalau mereka melakukan mengadakan majlis sendiri sama ada di masjid ataupun di rumah, kalau di masjid mereka terpaksa membayar sewa ruang sekali. Jadi di sini kita dapat melihat bagaimana kami dalam kerajaan boleh membantu untuk kita berkolaborasi. Katanya semasa ditemui media selepas program Majlis Akad Semar Ummah tahun 2023 bertempat di Masjid Darul Hana di Kuching pada Sabtu. Ahli Parlimen Santubo itu menambah program ini juga salah satu usaha untuk meningkatkan kadar kesuburan di Malaysia yang hanya mencatat 1.7% pada tahun 2022, iaitu kadar terendah yang pernah dicatatkan oleh negara ini. InsyaAllah dengan adanya kita menganjur program seperti ini, mudah-mudahanlah bertambah ramai terutama sekali penduduk kita di negeri Sarawak ini. Dalam hal itu, program anjuran bersama Pejabat Agama Islam Bahagian Kuching, Jabatan Agama Islam Sarawak JAIS, Masjid Darul Hana, Jalan Tun Salahuddin dan Pusat Hikmat 193 Santubong ini secara tidak langsung dapat membendung masalah sosial dalam kalangan remaja di negeri ini. Hari sama, Datuk Bandar Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU Hilmi Osman, Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM Sarawak Hamdan JRI, Pegawai JAIS Bahagian Kuching Helmi Datuk Nahrawi, Pegawai Wakil Tentera Laut Kuching Lieutenant Commander Muhammad Thomas Anggom Abdullah, Timbalan Pengerusi Lembaga Amanah Khairat Masjid Darul Hana Nori Fazwi Saleh dan Timbalan Imam Besar Masjid Negeri Sarawak Muhammad Ehsan Haizir. Laporan seterusnya. Festival Gastronomi Nyamai Sarawak 2023 yang diadakan di Pusat Konvensyen Borneo Kuching BCCK baru-baru ini memberi pendedahan berkaitan kepelbagaian kulinari di negeri ini. Lebih menarik, pengisian program dimeriahkan dengan Majlis Anugerah Kecemerlangan Masakan Nyamai Sarawak 2023 yang menampilkan gabungan tradisi dan inovasi yang mencerminkan identiti Sarawak. Majlis itu telah disempurnakan oleh Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dan juga Penawar Persatuan Gastronomi Sarawak, Datuk Seri Nancy Shukri. Ketika berucap, Datuk Seri Nancy berhasrat agar Michelin Guide Malaysia turut memberikan pandangan mereka terhadap Malaysia Timur pada masa akan datang. Sementara itu, Datuk Bandar Kuching Selatan MBKS merangkap pengerusi rangkaian Bandar Kreatif UNESCO UCCN Kuching, Datuk Wee Hong Seng memberitahu penamaan UNESCO adalah komitmen jangka panjang dan ia adalah komitmen kepada sektor gastronomi. Pemenang 10 kategori pada Anugerah Kecemerlangan Masakan Nyamai Sarawak 2023 adalah seperti tertera. Selanjutnya, Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS diseru agar menyalurkan informasi mengenai ordinan baru kerajaan negeri kepada rakyat dengan efisien. Timbalan Menteri di Jabatan Pimpinan Sarawak, Hal Ehwal Korporat Penerangan dan UKAS, Dato' Abdullah Saidul memberitahu informasi mengenai ordinan baru kerajaan Sarawak seperti ordinan Ombudsman Sarawak dan ordinan alam sekitar pengurangan pelepasan gas rumah hijau 2023 perlu disalurkan kepada rakyat Sarawak. Kita akan cuba merapatkan curang pemahaman informasi antara masyarakat dengan kerajaan. Kita tahu bahawa during the last June 16, so the government have announced a few new laws berkaitan tentang carbon, ombudsman dan sebagainya. Dan saya percaya ramai masyarakat di luar sana masih cuba memahami apa yang ingin kerajaan lakukan. So, di sinilah tugas kita di UKAS, termasuk sahabat-sahabat kita di RPM, di penerangan, termasuk finan dan sahabat-sahabat wartawan kita cuba sedaya upaya meringkaskan cara di negeri kita maklumat itu supaya mudah dipahami.
Beliau berkata demikian semasa berucap pada majlis apresiasi dan bergerak ke hadapan 2023 di Kuching pada Jumaat. Dato' Abdullah menambah UKAS juga harus peka terhadap isu dan masalah yang dihadapi oleh masyarakat tempatan. Katanya selepas mengenal pasti isu dan masalah tersebut, UKAS mampu menyalurkannya kepada pemimpin agar dapat diselesaikan secepat mungkin. Sehubungan itu, beliau berharap warga UKAS akan mendekati rakyat dengan lebih akrab agar memastikan tugasan di Padang mampu dilaksanakan dengan lebih senang. Dalam majlis sama, Dato' Abdullah telah menyampaikan anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC kepada kakitangan UKAS serta sijil dan hadiah kepada pesara UKAS. Turut hadir ialah Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi Datuk Hichangki dan Pengarah UKAS Samuel Simon. Di Lingga pula, masyarakat tempatan dinasihatkan agar menerangkai peluang dan potensi yang ada di sekeliling untuk menjana pendapatan. Penasihat khas di Pejabat PPS Sarawak, Dato' Ahmad Hajau Zamiun berkata, sokongan dan komitmen masyarakat akan mendukung perkembangan industri pelancongan dan secara keseluruhannya meningkatkan taraf sosioekonomi penduduk. Menurutnya, beliau ingin menyuruh kepada masyarakat tempatan untuk menerokai peluang dan potensi yang ada di sekeliling mereka untuk menjana pendapatan yang bukan hanya semasa regata Lingga ini sahaja. Oleh itu, beliau berharap dengan adanya sokongan padu dan komitmen daripada semua pihak kepada jawatankuasa induk regata Lingga ini, maka industri pelancongan khususnya di bahagian Sri Aman akan dapat dimajukan dengan lebih pesat lagi sekaligus dapat meningkatkan taraf sosioekonomi penduduk. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan majlis soft opening Regata Lingga 2023 pada Jumaat. Dato' Ahmad Jaul menambah dalam usaha mempromosikan pesta dan produk ekopelancongan, Regata Lingga menjadi satu ikon yang unik di Lingga khususnya dan semakin dikenali pelancong. Katanya lagi dengan adanya platform seperti acara sebegini, masyarakat setempat boleh mengambil kesempatan untuk mempamerkan, memperkenalkan dan menjual hasil pertanian dan produk kraf tangan serta pelbagai jenis makanan dan minuman mereka untuk meningkatkan lagi taraf sosioekonomi mereka. Berikutnya, Karnival Jom Berambil Sekolah Kebangsaan SK Sejijak sebenar ulang tahun ke-53 Sekolah Berkenaan merupakan medium yang baik bagi mengeratkan lagi hubungan antara Angkatan Tentera Malaysia ATM bersama rakyat. Selaras dengan tema Tentera Sentiasa di Hati Rakyat, program yang dilaksanakan selama 2 hari bermula 9 dan 10 Disember ini dapat memberi nilai tambah dan impak positif serta memahami tugas-tugas yang dilakukan oleh pihak ATM dalam mempertahankan negara. Ketua Staf Markas 1 Division Kemora Tuang, Kolonel Mohamed Rosli Darasid berkata, program seumpama ini sedikit sebanyak mendedahkan tentang aset-aset serta senjata yang digunakan tentera Malaysia. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis perasmian Karnival Jom Berambit SK Sejijak di Kuching pada Sabtu. Antara pengalaman menarik yang dikongsikan oleh ATM dalam program tersebut ialah pengunjung didedahkan dengan cara-cara askar Malaysia melakukan aktiviti kelangsungan hidup atau survival semasa di dalam hutan dan ketika operasi. Bagi memperkukuhkan lagi peranan ATM dalam mempertahankan negara ini, beliau menyuruh kepada belia-belia maupun pegawai kerajaan untuk menyertai askar wataniah untuk menjadi pasukan simpanan tentera. Manakala di Sebuyau, kira-kira 100 batang anak pokok termasuk pokok buah telah ditanam melalui kempen penanaman 100 juta pokok yang dilaksanakan di perkarangan Dewan Mini Sekolah Kebangsaan SK Rajau Ensika Sebuyau pada Jumaat. Majlis tersebut disempurnakan oleh Wakil Pegawai Pendidikan Daerah Simunjan Muhammad Ibrahim yang turut merasmikan program Semarak Hijau Transformasi Sekolah 2023 TS25. Objektif program ini adalah untuk menyeru komuniti tempatan menyertai dan menyokong program penghijauan Malaysia at Greening Sarawak, Jabatan Perhutanan Malaysia, Jabatan Perhutanan Negeri Sarawak bagi kempen tanam 100 juta pokok. Dalam masa sama, kempen ini juga bertujuan untuk memberi kesedaran kepada masyarakat berhubung kepentingan hutan dalam usaha menangani isu perubahan iklim dan menggerakkan masyarakat untuk bersama pihak kerajaan menanam pokok bagi mencapai sasaran tersebut. Sekian edisi malam bersama saya, Fiza Munirah. Berita berlanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Mengakhiri bulletin UKAS edisi malam ini dengan sorotan program Majlis Akad Semarak Ummah tahun 2023 bertempat di Masjid Darul Hana di Kuching pada Sabtu. #selalu informasi rakyat, salam UKAS.